Assalamualaikum dan selamat bertemu lagi kembali. Uh, kita bersambung semula lah kepada part yang kedua. Part yang pertama tadi ialah uh, ilmu akhir zaman, perguruan antara Nabi Musa dan Khidir. Kita sambung kepada part yang kedua, masih lagi topik yang sama. Kita ceritakan dulu, kita ceritakan semula pada asasnya ialah kedudukan Nabi Musa tu, supaya kita lebih faham, lebih mantap kepahaman kita. Nabi Musa ni dia berhadapan dengan Firaun, seorang raja, seorang yang pemerintah yang mengaku dirinya sebagai Tuhan, seorang pemerintah yang menguasai teknologi, seorang pemimpin yang mempunyai kekuasaan jurubina pembinaan, dan juga mempunyai pembesar, mempunyai tentera-tentera yang kuat, mempunyai polis-polis yang kuat, dan juga pelisikan yang kuat. Kerana dengan itu maka misi Firaun ini untuk dia mampu membunuh ataupun setiap bayi yang lahir di Bani Israel ni, itulah dia mempunyai sistem yang sangat efisien, sangat cekap untuk memantau kelahiran bayi-bayi supaya tidak memberi ancaman kepada kerajaannya. Jadi Nabi Musa juga berhadapan dengan ahli-ahli sihir. Kemudiannya Nabi Musa dapat membawa keluar kaumnya menyeberangi laut, membelah lautan dengan izin Allah, maka kaumnya dapat diselamatkan. Kemudian Firaun ni ditenggelamkan. Kemudiannya Nabi Musa ni pula pergi lagi bertajalli di Gunung Tursina. Kemudian diberikan Taurat. Kemudian dia melaksanakan hukum Taurat kepada kaumnya. Jadi kedudukan Nabi Musa ni, Nabi Musa juga adalah seorang kalamullah. Maksudnya Nabi Musa sebelum lagi itu, sebelum dia berhadapan dengan Firaun, telah masuk ke lembah tua, ke wadi tua, di mana di situ masuk ke dalam alam muqaddas. Di situlah Nabi Musa dapat berkata-kata langsung dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi begitulah hebatnya Nabi Musa. Tetapi pada suatu masa maka diperintahkan kepada Nabi Musa bahawa ada orang yang lebih hebat, ada orang yang lebih pandai, ada orang yang lebih bijaksana, dan Nabi Musa kena berguru dengan individu tersebut, dengan sosok tersebut. Di dalam Al-Quran disebut hamba, seorang hamba daripada hamba-hamba kami, kan? Kalau di dalam kalau di dalam penceritaan lama dipanggil nobleman, ataupun orang orang yang mempunyai kebijaksanaan abadi, nobleman lah. Jadi Nabi Musa ni diperintahkan untuk berguru dengan sosok tubuh ini. Maka diberitakanlah kepada Nabi Musa, diberitahu kepada Nabi Musa, kalau engkau hendak berjumpa dengan orang yang ini, engkau hendaklah pergi ke tempat pertemuan dua lautan. Maka Nabi Musa pun membawa bekal. Dan Nabi Musa berkata, aku akan mencari tempat ni, sehingga aku akan berusaha bersungguh-sungguh sehingga aku jumpa, meskipun aku terpaksa menempuhi satu perjalanan yang sangat jauh, walaupun perlu memakan masa yang sangat lama dan bertahun-tahun lamanya, aku tidak peduli. Maksudnya dia sudah nekat. Dia sudah berusaha bersungguh-sungguh. Dia sudah tekad ya untuk dia berguru. Jadi kalau kita bersedia untuk satu perjalanan yang sangat jauh, satu perjalanan yang besar, satu perjalanan yang penting, tentunya kita juga
sebagai keperluan fizikal kita perlu membawa bekalan. Jadi kalau kita perlu kepada suatu perjalanan yang jauh, yang bertahun-tahun, tentunya kita perlu kepada bekalan makanan, yaitu bekalan makan dan bekalan makan minum untuk kita menempuh satu perjalanan yang jauh. Lebih-lebih lagi, kita tidak tahu di manakah tempatnya lokasi pertemuan dua lautan itu. Dan juga Nabi Musa telah menyangka bahwa perjalanan ini akan mengambil masa yang lama. Biarpun lama, selagi dia tidak jumpa, dia akan mencari sampai sehabis upaya dia, sehingga meskipun dia akan mengambil masa yang bertahun-tahun. Jadi oleh itu, bekalan yang dibawa oleh Nabi Musa, tentunya bekalan benda. Kalau dia membawa ikan, sudah pasti ikan yang dibawa itu adalah ikan yang sudah dimasak, atau ikan yang sudah diawetkan, atau ikan yang sudah dikeringkan. Maksudnya ikan yang sudah mati. Ikan yang sudah mati. Tidak ada orang membuat perjalanan yang jauh membawa bekal ikan yang hidup. Tidak ada orang membawa bekal ikan yang hidup, mesti membawa ikan yang telah dimatikan, diawetkan, dikeringkan, ataupun telah dimasak, dan boleh digunakan dalam boleh jadi bekal yang lama, boleh dimakan sedikit-sedikit, bukan dimakan sekaligus, ya. Jadi begitulah kalau orang yang mempunyai pengalaman untuk menempuh satu perjalanan yang jauh. Jadi kita akan membahas seterusnya ialah tempat pertemuannya dua lautan ini. Kemudian apabila mereka telah tiba di tempat pertemuan dua lautan itu, tiba-tiba ikan mereka tuh melompat, tiba-tiba ikan itu melompat, kemudian dia menempuh jalan, menggelongsor, masuklah ke dalam laut, hidup semula ikan tersebut. Ya, jadi kita ceritakan begini. Kembali lagi. Ada yang mengatakan bahwa ikan itu, ada yang orang viral baru-baru ini, mereka mengatakan mungkin ikan yang dibawa oleh Nabi Musa itu adalah ikan yang seperti yang di benua Afrika tuh, ada ikan keli tuh, yang tahan pada musim kemarau, boleh tersimpan di dalam tanah, di dalam batu, dia berhibernasi, dan dia dapat hidup. Dia duduk diam lah, jadi dia akan tersimpan di dalam tanah ataupun batu yang keras, kan? Kemudiannya apabila dia terkena basah atau terkena hujan, maka ikan itu akan hidup. Tetapi kita kena kembali kepada Al-Quran. Di dalam perjalanan itu, ikan itu melompat keluar daripada bakul, keluar daripada tempat simpanan bekalan, tidak ada terkena hujan, tidak terkena basah. Tempat pertemuan dua lautan ni ialah Nabi Musa ni dengan sahabatnya, mereka menyisir perjalanan di pantai, menyisir perjalanan di pantai ataupun di pesisir laut, sebab mereka mencari tempat di mana berlakunya pertemuan dua lautan tersebut, di mana dua lautan itu bertemu. Jadi kalau dua lautan bertemu nih, mestilah nampak pada jelas pada pandangan mata bahwa ada tempat pertemuan dua lautan. Kita akan bincangkan seterusnya. Begitu. Kemudian kemudian sebenarnya mereka telah lalu tempat tu, mereka terbabas sudah daripada tempat pertemuan dua lautan tu. Maksudnya apa ini? Coba kita perhatikan. Kalau diamati tempat pertemuan dua lautan ni, mereka telah, kalau diberitahu tempat pertemuan dua lautan, kita berjalan di tepi pantai, mestilah kita akan memeriksa muara,
kita mungkin memeriksa sungai, kita nampak ada dua laut yang bertemu, ataupun kita ada nampak sesuatu benda yang menyebabkan di situ berlakunya pertemuan dua lautan. Tetapi mereka tidak jumpa, ya. Mereka tidak jumpa. Kemudian sahabat Nabi Musa ini memberitahu, teman Nabi Musa ini memberitahu, tadi dia bilangnya, waktu kita singgah di batu, kita singgah di batu tuh, kita singgah di batu besar itu, bahwa aku telah melihat ikan itu telah melompat dan menggelunsur dengan satu benda yang ajaib. Maksudnya ikan yang sudah mati itu hidup. Dia menggelunsur dan pergi masuk ke dalam laut dalam satu keadaan yang aneh, dalam satu keadaan yang ajaib. Bahwa kemudian temannya memberitahu itu, sebenarnya aku telah dilupakan. Perkara itu aku sedar, tapi aku dilupakan oleh syaitan. Okay? Di tempat pertemuan itu adalah tempat pertemuan. Di tempat di batu itu, di lokasi pertemuan dua lautan itu, maka temannya Nabi Musa dilupakan oleh syaitan. Di sinilah sebenarnya kedudukan dua lautan itu. Kedudukan dua lautan itu sebenarnya berada di mana? Kedudukan dua lautan itu sebenarnya berada di mana? Ia melibatkan ruang ingatan. Dia melibatkan keadaan lupa dan ingat. Dia melibatkan syaitan melupakan ingatan. Syaitan melupakan ingatan di kawasan pertemuan dua lautan itu. Di sini yang kita kena kaji sedalam-dalamnya. Jadi apakah yang boleh membuat sesuatu benda mati itu dapat hidup? Benda yang telah mati dapat hidup. Benda yang mati dapat hidup. Kita kena cari. Jadi kita kena cari benda yang mati dapat hidup. Okey. Kejadian benda yang telah mati dapat hidup ada 2 kali diceritakan di dalam Al-Quran. Ya. Benda yang telah mati dapat hidup. Kita 3 kali lah, 3 kali. 3 kali. 3 kali. Benda yang telah mati dapat hidup. Pada ketika zaman Nabi Isa, kan, ada seorang ada seorang pemimpin ataupun seorang orang yang terkenal, ada yang orang pembesar di Bani Israel itu telah mati dibunuh. Tetapi tidak ada saksi, tidak ada siapa tahu dia dibunuh. Tidak ada saksi. Jadi orang tidak tahu siapakah pembunuhnya. Dan juga tidak boleh tuduh-menuduh. Kerana tidak ada bukti yang boleh membuktikan siapa yang membunuh. Kalau tidak silap nama dia adalah Lazarus. Ya. Kemudiannya, isu ini, siapakah membunuh Lazarus ini dibawa kepada Nabi Isa. Dan persoalan dia akan terjawab hanya kerana Lazarus saja, orang yang mati itulah yang dapat menyaksikan siapa yang membunuh dia, siapa yang menikam dia, siapa yang menyebabkan dia mati. Dia mati. Jadi kemudian Nabi Isa diperintahkan untuk berbuat sesuatu. Kemudian dipukul, benda yang diperintahkan itu dipukul kepada Lazarus. Kemudian Lazarus dapat hidup semula dan memberitahu apabila ditanya apakah yang menyebabkan kau mati dan siapakah yang telah membunuhmu, maka Lazarus telah menjawab persoalan tersebut. Itu kisah benda yang sudah mati dapat hidup. Apakah yang dapat menyebabkan hidup tersebut? Itu persoalan yang pertama. Kita kena berfikir. Kita kena fikir secara meluas. Kemudian lagi, kisah dia lagi. Kita makin hampir lagi. Ketika Nabi Ibrahim
Nabi Ibrahim ni dia ada kisah mencari Tuhan kan. Kisah dia mencari Tuhan. Dia mau mengenal Tuhan, Nabi Ibrahim ni. Jadi mula-mula dia nampak matahari, lepas tu dia nampak bulan, lepas tu dia nampak bintang, kan? Inilah Tuhan, inilah Tuhan, inilah Tuhan. Tapi matahari itu bila malam dia hilang. Bulan pula, bulan pun begitu juga, bila siang dia hilang. Lepas tu bintang pula begitu juga, bersinar terang, tapi bila subuh dia hilang, kan? Jadi akhirnya mengetahuilah bahawa Ibrahim berkata bahwa Tuhan yang sebenar adalah Tuhan yang menciptakan langit dan bumi, yang menciptakan matahari, bulan, bintang, seluruh alam ini. Itulah sebenarnya Tuhan yang sebenar. Inilah perjalanan Nabi Musa mencari Tuhan. Apabila benar dan yakinlah Nabi Musa ni berkaitan dengan Tuhannya, akhirnya dia mau minta bukti. Dia pun memohon kepada Tuhan. Aku ingin melihat kekuasaan Tuhan itu. Aku ingin melihat kekuasaan Tuhan itu. Ditanyakan lagi kepada Nabi Ibrahim, apakah engkau tidak yakin dengan kepercayaanmu? Apakah engkau tidak yakin? Tetapi apa dijawab? Halusnya bahasa yang digunakan oleh Nabi Ibrahim, aku ingin menyaksikan untuk memperkuatkan keimananku. Jadi kemudian diperintahkanlah kepada Nabi Ibrahim, kau ambillah, dia bilangnya, burung, kau belah-belah, kau potong-potong, kau potong, kau hiris-hiris, kau simpan di 4 penjuru bukit. 4 bukit lah. Kasih pisah-pisah dia, kau potong-potong burung tu. Kemudian engkau serulah. Maka apabila diseru oleh Nabi Ibrahim ni, maka hiduplah burung tersebut. Hidup semula burung tersebut. Mungkin lagi kita belum lagi mendapat apa sebenarnya yang boleh menghidupkan ni. Okey, kemudiannya kita kembali kepada yang paling awal. Bab penciptaan manusia. Bab penciptaan manusia. Ketika Allah berfirman, aku ingin menjadikan khalifah di atas muka bumi ini. Menjadikan khalifah di atas muka bumi ini. Kemudian pada masa tersebut, Adam ini dibentuk daripada mintin, daripada tanah. Juga daripada ayat lain disebut daripada tanah yang kering, ataupun tanah yang hitam, ataupun dibentuk daripada tanah yang lumpur. Kemudian dia diberi bentuk. Jadi kalau satu macam tanah liat ataupun tanah lumpur diadun, diberi bentuk, artinya dia masih menjadi patung. Patung itu tidak bernyawa. Patung tidak bernyawa. Apabila ditiupkan roh, maka hiduplah patung itu menjadi Adam. Hiduplah patung itu menjadi bashar, artinya manusia, bashar. Bashar ini tidak sama dengan Anas. Anas ni manusia. Bashar ni, bashar daripada perkataan ba shin ro, bashar ni dia membawa maksud berita gembira. Dia membawa maksud sesuatu yang indah, yang disimpan, yang ingin disampaikan. Bashar juga ni adalah satu amanah yang dibawa. Sesuatu berita yang ditanggung, yang perlu dibawa dan perlu disampaikan. Ataupun dia adalah penyampai Bashira ni. Dan makna yang paling tepat
yang paling jarang, yang makna bashar yang paling tepat adalah penanggung amanah. Penanggung amanah, bashar. Itu adalah maksud sebenar bashar. Bashar. Manusia yang menanggung amanah, itulah bashar. Jadi kalau kita buka kitab-kitab lama, kita buka kitab-kitab lama, Adam itu adalah Abu Bashar, bapa kepada seluruhnya manusia. Abu Bashar, Abu Bashar, bapa kepada seluruh umat manusia. Bashar ni penanggung amanah. Yang ditanggung itulah yang telah memberi kehidupan, daripada benda yang mati kepada benda yang hidup. Jadi apabila kita kaitkan dia dengan ikan yang telah mati, dia terjun masuk ke lautan. Pertemuan dua lautan. Lautan apakah yang dapat mengasihi hidup? Lautan apakah yang dapat menghidupkan? Lautan apa benda mati boleh jadi hidup? Jadi kita rungkaikan 3 perkara tadi itu, kita kaitkan dengan lautan tersebut. Jadi lautan tersebut adalah lautan, kita permudahkan, adalah lautan ketuhanan sebenarnya. Lautan ketuhanan, ilmu Tuhan. Jadi pertemuan dua lautan ini adalah pertemuan antara ilmu yang dibawa oleh Nabi Musa dan ilmu yang dibawa oleh Khidir. Khidir ini disebut, namanya disebut di dalam hadis Nabi. Yang siapakah guru Nabi Musa itu disebut Khidir. Khidir ini artinya yang hijau, maksudnya kehidupan. Kalau dia sudah singgah di satu tempat, tempat itu akan ada air dan tempat itu akan menjadi subur. Inilah Khidir. Jadi tempat ini, pertemuan dua lautan ini, selain daripada keadaan fizikal, maksudnya keadaan persekitaran ataupun keadaan geografi, di mana adanya terjadi pertemuan dua lautan. Pertemuan dua lautan ini juga membawa kepada pertemuan dua ilmu bertembung. Dua ilmu yang bertembung. Ilmu yang dibawa oleh Nabi Musa adalah ilmu akal. Ilmu syariat yang dibawa oleh Nabi Musa. Adapun yang dibawa oleh Khidir adalah ilmu laduni, ilmu daripada sisi kami, ilmu hakikat yang dibawa oleh Khidir. Jadi pertemuan dua ilmu ini, maka itu adalah kesempurnaan. Pertemuan dua lautan ini, maka disitulah ada ilmu Tuhan. Di situ adalah kesemuanya, kedua-duanya adalah ilmu Tuhan. Jadi disitulah benda yang mati boleh hidup. Jadi kita perlu paham dengan keadaan ini. Maksudnya Al-Quran ini dia membawa makna yang besar, yang luas. Ilmu Allah itu sangat luas dan sangat besar. Kemudian oleh kerana apabila Nabi Musa diberitahu oleh temannya tadi di batu besar itu, di batu yang di tepi laut itu, di situ ikan itu hidup semula. Maka bersegeralah Nabi Musa. Jadi, itulah tempat yang aku cari. Itulah yang aku kendaki. Marilah kita segera menjejak atau kembali ke tempat tersebut. Oke. Lalu mereka pun bertemu dengan
seorang. Maksudnya dia individu. Yang terdiri daripada hamba-hamba kami yang telah kami kurniakan kepadanya rahmat dan sejenis ilmu laduni, ilmu daripada kami, ilman. Jadi begini, hamba ni, kedudukan hamba ni, bukan senang kita untuk menjadi seorang hamba. Kita boleh jadi seorang manusia, kita boleh menjadi seorang Islam, kita boleh menjadi seorang yang beriman. Tetapi untuk sampai ke tahap hamba ni kedudukan dia tinggi. Hamba, hubungan antara seorang manusia, hamba dengan Tuhannya, kedudukan hamba ni adalah kedudukan yang paling tinggi sekali. Paling tinggi sekali. Ya, contoh dia begini. Kalau kita tengok ada satu orang Arab pada zaman Nabi, pada zaman Rasulullah, mereka ni masuk Islam ya. Kemudian mereka pun berkata kepada Nabi, sesungguhnya kami telah beriman. Orang-orang Arab Badui ni, orang-orang Arab ni, mereka memberitahu kepada Nabi, sesungguhnya kami telah beriman. Apa dijawab di dalam Al-Quran? Al-Quran menjawab, katakanlah kepada mereka bahwa mereka baru Islam, tetapi iman itu belum masuk ke dalam hati mereka. Belum lagi masuk ke dalam hati mereka. Jadi ini adalah peringkat-peringkat. Maksudnya di dalam Al-Quran tu banyak peringkat-peringkat manusia. Antaranya Islam, Muslim, mukmin, muttaqin, muslihin, muqarrabin, mukhlisin. Itu adalah tahap-tahap keimanan yang ada di dalam diri manusia. Dan tahap yang paling tinggi sekali ialah hamba. Kadang-kadang ada orang berkata, kita sama-sama juga, kita pun sama-sama hamba Tuhan. Ya, kita ramai orang boleh mengaku sebagai hamba Tuhan. Tetapi untuk mencapai kedudukan hamba tu adalah kedudukan yang paling tinggi. Apa buktinya? Buktinya apabila mereka bertanya, apabila hambaku bertanya kepadaku, katakanlah aku dekat. Kalau berdoa, maka aku akan perkenankan doa. Ayat ini selalu dibaca di mana-mana kuliah agama, orang-orang yang membacakan ayat Al-Quran ini kan. Tapi kita kena fikir balik. Kita kena teliti balik ayat Al-Quran tersebut. Apabila hambaku bertanya, bukan diperkatakan apabila orang Islam bertanya, apabila orang mukmin bertanya, apakah orang beriman bertanya, apakah orang muqarrabin bertanya, apakah orang mukhlisin bertanya, apakah orang yang percaya bertanya. Disebut ialah apabila hambaku bertanya, sesungguhnya aku dekat. Hamba ni kedudukan yang paling tinggi. Jadi sesudah itu, begitulah keadaannya. Hamba ni adalah kedudukan yang paling tinggi. Jadi Nabi Musa ni berguru dengan seseorang yang hampir kepada Allah. Oleh kerana kehampiran orang itu, maka oleh itulah orang itu menerima laduni, menerima ilmu daripada sisi kami. Jadi maksudnya Nabi Musa berguru dengan hamba. Seorang hamba, kedudukan hamba ni kedudukan yang sangat hampir dekat dengan Tuhan. Kemudian maka Nabi Musa pun berkata, bolehkah aku mengikutmu? Bolehkah aku belajar kepadamu tentang apa yang Allah ajarkan kepadamu, dan semoga ilmu itu akan dapat menjadi kepadaku petunjuk, pedoman. Sebut lagi di situ
dia mau minta petunjuk tu rasyada, petunjuk. Petunjuk. Dia minta rasyada. Jadi ini ada kaitan juga dengan apabila pemuda Al-Kahfi tu, mereka minta wa ahyai amrina rasyada. Yang diminta juga adalah rasyada, petunjuk, pedoman, supaya kita betul membuat pilihan. Begitu juga dengan yang ingin dipelajari oleh Nabi Musa. Dia memohon supaya ilmu yang dia dapat tu menjadi rasyada kepada dia. Inilah ayat-ayat Al-Quran ni. Dalam ayat Al-Quran ni dia ada, kalau dia mengatakan petunjuk ni, dia ada huda, hidayah kan. Kalau dalam bahasa Melayu tu huda tu hidayah lah. Dia juga ada rasyada. Dia ada rasyada. Maksudnya kita diberi petunjuk, kita diberi petanda untuk memilih mana yang betul. Supaya pilihan kita menjadi betul. Baliklah juga kita dengan akhir zaman ini. Maksudnya kita akan diuji dengan cara kita membuat pilihan. Sama ada pilihan kita betul atau salah. Sama ada pilihan kita tu akan menyebabkan kita tauhid kita, keselamatan kita. Begitu juga dengan kita punya perkara berkaitan dengan ketuhanan kita. Kita akan diuji kepercayaan kita. Bergantungkan kita tidak kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apa dijawab oleh Khidir? Apa dijawab? Sesungguhnya engkau, maksudnya menunjuk kepada Nabi Musa, sekali-kali tidak akan dapat bersabar. Maksudnya ilmu yang ingin disampaikan oleh Khidir ini adalah satu ilmu, jika kita tidak teliti, jika kita tidak menghayati, jika kita belum nampak kebenarannya, apa yang ada di sebalik apa yang coba disampaikan tersebut, maka ia akan menyebabkan kemarahan. Ataupun orang akan mendengarnya menjadi tidak sabar. Sabar ini adalah benda, kalau kita belajar kita kena sabar. Yang boleh menghilangkan sabar apabila kita berlaku marah, berlaku amarah. Ataupun sesuatu yang berlanggaran dengan kita punya prinsip. Sesuatu yang berlanggar dengan kita punya kefahaman. Sesuatu yang berlanggar, tidak selari dengan apa yang kita telah pelajari selama ini. Ingat dari tadi, Nabi Musa itu membawa kitab Taurat. Nabi Musa itu memegang kepada syariat. Ya, Nabi Musa itu memegang kepada syariat. Nabi Musa itu memegang hukum hakam yang tertulis di dalam kitab. Jadi, apabila masuk ke dalam daerah ilmu ini, ilmu ladun ini, ataupun ilmu hakikat ini, maka sekiranya tidak ada kefahaman berkaitan dengan ilmu ini, maka inilah yang akan menyebabkan berlakunya ketidaksabaran atau berlakunya amarah, berlakunya kemarahan, ataupun apa-apa perbuatan yang menghilangkan kesabaran. Inilah ilmunya. Jadi, kemudian diberitahu oleh Khidir, bagaimana engkau dapat sabar? Bagaimana engkau dapat sabar sedangkan engkau tidak mengetahui secara meliputi? Engkau tidak mengetahui secara meliputi. Maksudnya, dia ini di sini adalah sempadan ilmu. Ilmu yang dibawa oleh Nabi Musa itu adalah ilmu akal, ilmu syariat, ilmu fiqh, ilmu hukum hakam. Ilmu hukum hakam.
Dia melihat kepada sesuatu, melihat kepada sebab dan akibat, perbuatan dan hukum. Itu adalah melihat kepada perkara yang ada di hadapan mata saja. Perkara yang dapat dinilai oleh perbuatan syariat, perkara yang dapat dihukum kepada akal, perkara yang boleh dihukum kepada fiqh, perkara yang dapat dihukumkan menggunakan kitab. Sedangkan ilmu yang dibawa oleh Khidir adalah ilmu yang luas. Ilmu yang luas. Maksudnya ilmu hakikat, kehendak dan matlamat. Kehendak dan matlamat berbeza keadaannya. Kehendak dan matlamat. Sedangkan ilmu yang dibawa oleh Nabi Musa sebab dan akibat. Sedangkan yang dibawa oleh ilmu yang dibawa oleh Khidir adalah kehendak dan matlamat. Jadi kalau kita renungi lagi balik, soal ilmu ini kalau kita mau bincangkan dia agak panjang juga supaya dia memberi kepahaman kepada kita. Kita kena balik kepada asal penciptaan manusia itu sendiri. Apabila Allah memperkatakan, Allah berfirman, aku ingin menciptakan khalifah di atas muka bumi. Kehendak Allah adalah manusia akan berada di atas muka bumi sebagai khalifah, sebagai wakil di atas muka bumi ini, sebagai pewaris, sebagai pengganti Allah di atas muka bumi ini. Itulah kehendak Allah, supaya manusia ini berada di atas muka bumi. Dengar betul-betul ya. Jadi kemudiannya jalan ceritanya. Kemudian apabila Adam sudah ditiupkan roh, maka wa iz qulna lil malaikati fasajjadu li adama fasajjadu ila iblis, dan apabila diperintahkan kepada para malaikat, sujudlah kamu kepada Adam, semuanya bersujud kecuali iblis. Ya, maka iblis ini pun dia tidak bersujud, dia menjadi aba wastakbara. Dia menjadi aba wastakbar, maksudnya dia sombong dan takabur. Sombong dan takabur, watak iblis ini. Sombong dan takabur. Dan apabila diperkatakan kepada dia, apakah yang menghalangi engkau wahai iblis? Kenapa engkau tidak mau sujud kepada Adam? Maka iblis pun berkata, aku diciptakan, aku lebih baik daripada dia. Aku lebih baik daripada dia. Aku ini diciptakan daripada api, sedangkan dia diciptakan daripada tanah. Kemudian dihalaulah iblis itu, dihalau. Kemudian Adam dan Hawa ini berada di dalam syurga. Semua nikmat yang ada dalam syurga itu boleh dipergunakan, boleh diambil, kan? Boleh dinikmati. Kecuali jangan kamu hampir kepada pohon tersebut. Akhirnya selepas mereka digoda, maka mereka telah bersalah karena ingkar kepada perintah Tuhan, maka mereka dikeluarkan daripada syurga. Apabila mereka dikeluarkan daripada syurga, maka mereka diturunkan ke muka bumi. Maka jadilah peristiwa. Dikeluarkan Adam dan Hawa itu daripada syurga, turunlah ke muka bumi. Coba kita berfikiran aras tinggi semula. Coba kita berfikirkan aras tinggi. Di situ ada jalan ceritanya, sehingga menyebabkan Adam dan Hawa turun ke muka bumi dan beranak pinak di atas muka bumi. Sedangkan pada peringkat awal perintah Allah, sebelum adanya manusia, maka Allah telah berfirman,
Aku ingin menciptakan khalifah di atas muka bumi. Disinilah ilmu, matlamat, dan kehendak dan matlamat. Disinilah ilmu, kehendak, dan matlamat yang sukar untuk difikirkan, sukar untuk dimengertikan. Jadi sebenarnya ini ada satu kitab lama lah, tapi dia diberitakan lah, Nabi Musa nih, dia satu hari Nabi Musa nih, dia bertemu dengan Nabi Adam. Dia bertemu dengan Nabi Adam. Inilah ilmunya, ilmu lah. Inilah ilmu rahasia nih. Ilmu rahasia kehendak dan matlamat. Kehendak Tuhan itu dan juga matlamat Tuhan itu tercapai. Jadi ada satu kitab lama lah. Saya pun tidak berapa pasti kitabnya itu apa namanya, tapi saya pernah mendengar kisahnya. Nabi Adam nih, bila dia bertemu dengan Nabi Musa nih, bila dia bertemu dengan Nabi Adam, dia mempersalahkan Nabi Adam. Wahai Nabi Adam, dia bilangnya kan, wahai Nabi Adam, dia bilangnya kan, wahai Adam, pasal engkau membuat kesalahan lah, maka umat manusia ini keluar daripada syurga. Kan? Apa dijawab oleh Nabi Adam? Ya, dia bilang. Apa dijawab oleh Nabi Adam? Sebab aku keluar daripada syurga lah, maka engkau dapat berkata-kata dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka terdiamlah Nabi Musa. Di situ kalau orang mempunyai aras pemikiran yang tinggi, sudah tahu, sudah dapat menangkap, sudah dapat, orang bilang sudah mendapat satu kesedaran, sudah mendapat satu pengetahuan. Ilmu yang dibawa oleh Khidir nih, ilmu kehendak dan matlamat. Kemudiannya kemudian Nabi Musa pun berkata, insya Allah aku akan termasuk orang yang